Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya Anesia Dawlas dalam berita pagi Sabah edisi Ahad 2 Mei 2021. Perkembangan semasa COVID-19, dua kluster baru direkodkan di Sabah semalam iaitu kluster Jalan Kilang Lahad Datu dan kluster Umas di Kalabakan. Kluster Jalan Kilang merekodkan 11 kes positif manakala kluster Umas mencatat jumlah kumulatif sebanyak 34 kes positif. Menurut kenyataan Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datuk Seri Panglima Masidi Manjun, kluster Jalan Kilang merupakan kluster tempat kerja dan kali kedua berlaku di kawasan tersebut selepas kluster itu didaftarkan pada Disember 2020. Kes indeks ialah warga negara lelaki 37 tahun, pekerja di kilang terbabit dan disahkan positif pada 23 April 2021 hasil saringan bergejala di Klinik Kesihatan Lahad Datu. Penularan jangkitan dipercayai berlaku akibat penggunaan tempat yang tertutup dan sempit ketika para pekerja berbuka puasa. Aktiviti pengesanan kontak kini aktif dijalankan. Bagi kluster Umas, kes indeks merupakan pengurus lesen pekerjaan Felda Utara Kelabakan yang dikesan positif hasil saringan bergejala pada 22 April 2021. Kes indeks dipercayai mendapat jangkitan ketika melakukan aktiviti di masjid seperti berbuka puasa dan pengagihan moreh bersama AJK Masjid. Pengesanan kontak rapat dan punca jangkitan masih giat dilaksanakan. Sementara itu, katanya 64 kes baru dan 93 pesakit sembuh semalam. Ia menjadikan jumlah kumulatif kes COVID-19 sebanyak 58,200 dan 56,864 kes sembuh. Manakala 694 pesakit sedang menerima rawatan. Dalam pada itu, Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD di Kampung Bergosong Tawau bermula hari ini hingga 15 Mei 2021. Sementara PKPD di Kampus Universiti Malaysia Sabah UMS dan SMK Agama Kota Kinabalu ditamatkan semalam. Kemahiran rendah warga Umas dalam teknologi maklumat dan komunikasi ICT antara punca utama kurangnya warga berkenaan mendaftar sebagai penerima vaksin COVID-19 menerusi aplikasi MySejahtera. Sehubungan itu, Menteri Pembangunan Masyarakat dan Kesejahteraan Rakyat Insinyur Syahelmi Yahya mengarahkan jabatan dan agensi berkaitan membantu golongan berkenaan bagi menjayakan program imunisasi COVID-19 kebangsaan. Saya menyeru jabatan dan agensi yang berkaitan untuk melibatkan golongan warga emas ini dalam penggunaan aplikasi teknologi digital. Dan kita nampak dalam pendaftaran untuk mendapat imunisasi vaksin COVID-19 ini, di mana golongan warga emas mungkin sedikit kurang memberi respons. Beliau ditemui media selepas menyempurnakan penyampaian bantuan kepada warga emas sempena program Ihya Ramadan, anjuran Pusat Aktiviti Warga Emas UTC Kota Kinabalu. Saya merasa syukur dan berterima kasih kepada Kerajaan Negeri Sabah memberi sedikit bantuan kepada kami warga emas. Memang rasa sangat gembira kerana Pawi mengingati kita, tetapi ini adalah kali pertama saya ada di sini kerana COVID. Seramai 50 warga emas menerima bantuan berupa barangan keperluan harian dalam program ini. Kerajaan negeri akan terus memastikan sasaran 90% capaian internet pada tahun 2022 di seluruh Sabah dapat dicapai. Menurut Pembantu Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Datuk Seri Dr. Rudi Awah, setakat ini capaian internet di negeri ini telah mencapai 80.1%. Datuk Rudi berkata usaha berterusan akan dilaksana dengan kerjasama Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC Pejabat Wilayah Sabah bagi mempertingkatkan jaringan internet terutama di kawasan luar bandar selaras pelan pembangunan negeri Sabah. Beliau berkata usaha itu perlu dipercepatkan bagi memastikan kelancaran proses pengajaran dan pembelajaran di rumah PDPR yang akan berlangsung semula selepas perayaan Aidilfitri. Lepas raya ini, budak sekolah belajar secara online 2 minggu, jadi sudah pasti menyukarkan kepada pelajar-pelajar. Jadi saya minta kepada penduduk, terutama PPM, pastikan bahwa kalau tempat itu tidak mempunyai line yang betul, tiada, lapor cepat, kita minta kepada MCMC untuk pasang inisiatif line untuk...
Datuk Sri Rudi berkata demikian kepada RTM selepas merasmikan Jelajah Ramadan Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi Sabah di Kudat. Dalam program ini, beliau turut menyampaikan sumbangan peribadi bernilai RM20,000 bagi membaiki jambatan di Kampung Landung Ayang serta bantuan bakul makanan kepada golongan orang kurang upaya dan ibu tunggal di kawasan tersebut. Ketua Badan Pimpinan Bersatu Sabah, Datuk Seri Panglima Haji J. Nor menerima 12,477 borang keahlian baharu bagi menyertai parti itu sempena mesyuarat Badan Pimpinan Negeri dan Majlis Berbuka Puasa Bersatu di Kota Kinabalu. Penyerahan berkenaan turut disaksikan Timbalan Ketua Badan Pimpinan Bersatu Sabah, Datuk Seri Panglima Masdi Manjun. Hadir sama Bendahari Bersatu Sabah Datuk Muhammad Arifin Muhammad Arif, Ketua Serikandi Bersatu Sabah Datuk Aziza Muhammad Dun dan Ketua-Ketua Bersatu Bahagian Negeri Sabah. Kesemua ahli baharu ini dari Sepitang, Libaran, Tenom, Papar, Beluran, Putatan, Kimanis, Batu Sapi, Sandakan, Kalabakan dan Kedingau. Negara Denmark optimis untuk mewujudkan kerjasama dua hala dengan Sabah khususnya berkaitan sumber tenaga. Duta Besar Denmark ke Malaysia, Kirsten Rosenvold Jilan berkata, kerjasama dalam bidang ini boleh dilaksana kerana negara berkenaan memiliki kepakaran dalam bidang tersebut. So I'm here to engage with the official Sabah and my government in terms of sharing with my interlocutors the Danish engagement in Malaysia in terms of the in particular the numbers of Danish businesses. Kirsten ditemui media ketika melakukan kunjungan hormat terhadap Yang di-Pertuan Negeri Sabah Tun Dr. Johar Mahirudin di Istana Negeri Kota Kinabalu. Kunjungan tersebut turut membincangkan potensi pelabur daripada syarikat negara berkenaan yang berpangkalan dan beroperasi di Malaysia khususnya di Sabah. Sejumlah RM35,600 nilai keseluruhan bantuan kewangan disumbangkan Perbadanan Pembangunan Ekonomi Sabah Sedco kepada 21 surau dan 18 masjid di sekitar daerah Tenom. Sumbangan ini bagi menjalankan aktiviti keagamaan dan mengimarahkan surau dan masjid sempena bulan Ramadan. Turut menerima bantuan ini, 35 imam daerah, 46 pelajar Madrasah Tahfiz Ar-Raudah dan Madrasah Tahfiz Nur Aisyah termasuk 5 guru tahfiz. Penyampaian sumbangan disempurnakan pengerusi Sedco Datuk Rubin Balang sempena program titipan kasih di Tenom. Ketika ditemui pemberita, Datuk Rubin yang juga ADUN Kemabung berkata, sumbangan ini juga bagi meringankan beban kesemua penerima terlibat. Katanya program seumpama telah diadakan di Ranau pada tahun 2019 namun tertangguh pada 2020 disebabkan pandemik COVID-19. Bagai telur di hujung tanduk, itu perumpamaan menggambarkan realiti tugas pasukan unit talian hidup Sabah Electricity Sendirian Berhad, SESB yang penuh mencabar. Unit berkenaan diwujudkan pada tahun 2012 sebagai inisiatif SESB memastikan bekalan elektrik di seluruh Sabah terus stabil. Sempena hari pekerja, ikuti laporan wartawan Saleh Jikri yang berkesempatan menyelami tugasan pasukan tersebut di pencawang masuk utama PMU SESB. Kimanis Papar. Sedikit kesilapan boleh menggadai nyawa. Betapa besarnya risiko yang dihadapi 10 petugas unit talian hidup Jabatan Talian Penghantaran SESB setiap kali menjalankan kerja-kerja penyelenggaraan atau penggantian peralatan yang rosak di Menara Talian Penghantaran seluruh Sabah. Namun, tugas dilaksana dengan baik kerana mendapat latihan kompetensi dari Kanada dan Amerika Syarikat yang diiktiraf peringkat antarabangsa. Peranan unit talian hidup ni adalah lebih kepada menjalankan kerja-kerja senggaraan dalam keadaan live, dalam keadaan hidup tanpa memerlukan penutupan bekalan lah. Yang mana ini dapat memberi kesan kepada pengguna SSB.
Pemukiman Ispawa Sendirian Berhad merupakan antara lokasi penyelenggaraan petugas unit ini yang merupakan pengeluar tenaga bebas terbesar di Sabah dengan kapasiti 285 MW yang menyalurkan tenaga ke sistem grid Sabah melalui PMU Kimanis dengan rangkaian talian penghantaran 132 kV membabitkan jarak hampir 1,300 km di seluruh Sabah dan wilayah Persekutuan Labuan. Kerja ini amat krusial. Amat penting bagi SSB. Ini adalah penjana yang terbesar di Sabah. Sekiranya kita shutdown, ia memerlukan hampir 300 MW, 285 MW akan terpaksa dihentikan. Pekerjaan ini memang sangat berisiko. Tidak boleh melakukan sebarang kesilapan. So, majikan sudah memberikan yang terbaik untuk kami. Kami diberi latihan yang secukupnya. Dan peralatan-peralatan yang kami ada ini pun semua peralatan-peralatan yang memang didesain khas. Bukan hanya berhadapan bahaya rejatan elektrik bervoltan tinggi, malah berisiko jatuh ketika menjalankan penyelenggaraan di menara setinggi 30 meter yang mengambil masa sehingga 9 jam. Perubahan cuaca dan keadaan bentuk muka bumi juga antara cabaran mereka. Petugas mengakui tanggungjawab mereka memerlukan keberanian serta kekuatan mental dan fizikal. Semangat berpasukan juga penting agar tugas berjalan lancar dan keselamatan semua petugas terjamin. Banyaklah yang rintangan yang perlu kami lalui, terutama sekali cuaca, perjalanan yang naik bukit sambil kita bawa barang alat-alat yang kita gunakan untuk buat kerja. Pakai baju yang konduktif, kerja di tempat tinggi yang banyak barang yang mau jaga lah. Safety itu yang betul-betul lah mau jaga betul. Mereka umpama wira tidak didendang. Mereka sentiasa bersedia memberikan perkhidmatan terbaik, sungguh pun mempertaruhkan nyawa demi memenuhi harapan seramai 643,003 pelanggan SCSB di seluruh Sabah. Kita mengeluh dan marah apabila bekalan elektrik terputus di kediaman kita. Tetapi, pernahkah kita bertanya kepada mereka bagaimana tugasan mereka risiko jatuh berada di tempat tinggi dengan keadaan cuaca yang tidak menentu? Fikir-fikirkan. Salih Jikri untuk RTM. Baik, dengan itu sekian berita pagi Sabah bersama menjayakan program imunisasi COVID-19 kebangsaan. Lindung diri, lindung semua. Saya Anissa Dallas. Assalamualaikum dan salam hormat.